Alright. Okay. Atas permintaan, ramai yang minta saya ajar macam mana nak edit video menggunakan Adobe Premiere Pro. First, korang kena ada laptop sebab Adobe Premiere Pro mesti ada laptop ataupun komputer. Memang bukan software yang ada dekat handphone. Jadi korang kena ada komputer dulu. Sama ada laptop ke, Windows ke, MacBook ke, boleh saja. Okay? Alright, ini adalah Adobe Premiere Pro. Okay, sini ada dia punya layout depan dia. Ada button kat sini. Kalau start buka, saya nak tekan new project dan saya browse. Saya nak buat project ni dekat mana. Saya letak je dekat desktop. Okay, dan saya letak nama demo untuk tujuan demo kali ni lah. Kemudian tekan OK. Dan ini dia punya layout dia. Benda first yang saya nak korang buat adalah dekat menu ni tekan edit dan pergi dekat keyboard shortcut. Dan dekat korang carian ni korang type add edit. Kita letak keyboard shortcut kita. Nampak ni ada tulisan add edit ni. Tukar button kepada X. Kalau korang punya lain letak X lah. Kemudian cari ripple delete pula. Okay, ripple delete. Okay, sama juga dekat bahagian panel ni. Tukar button D. Okay, D. Okay, dan kemudian OK. Korang akan nampak beberapa panel window tau kat sini. Benda ni semua kita boleh alih-alihkan ikut keselesaan korang edit. Nampak ni boleh gerak-gerak kan? Okay, saya nak pindahkan saya punya projek, saya punya panel ni dekat bahagian kanan ni. Dan dekat bahagian projek ni kita letak barang kita. Contohnya saya nak letak sequence baru sini. Okay, ataupun kita boleh tambah dekat sini bawah, tekan sequence. Okay, baru saya nak buat, pergi ke setting. Okay, ni korang kena ingat kena buat ni. Pergi ke custom dekat bahagian editing mode tu. Ok, klik custom. Kemudian dekat time base ni pilih kita punya frame rate untuk video kita. Dekat frame size, ikut size korang. Kalau contoh dalam video ni saya nak buat Full HD lah, 1920 kali 1080. Dan dia punya pixel aspect ratio tu pakai square pixel. Dia punya fields kita pakai no fill. Ok, settle. Dekat audio pula pakai 44Hz, 44,000 Hz. Kemudian tekan save preset supaya lepas ni tak payah nak pening-pening setting balik. Letak nama ke apa yang korang nak. Ok. Lepas tu nanti dalam sequence preset ni akan ada list korang punya setting tadi. So lepas ni kalau nak guna buat projek baru je, tekan je ni. Lepas tu ok. Dekat bawah ni kita ada timeline kita. Contohnya saya ambil satu video saya pergi ke file saya. Saya ambil satu video, saya drag masuk terus ke timeline saya. Lepas tu sekarang ada video situ. Untuk play saya tekan spacebar je macam ni. Kacau. So jelas. Ok, dekat bahagian effect control ni korang boleh adjust dia punya size, scale kecil besar. Boleh gerakkan dia punya position kiri kanan sini. Senang lah. Fahamlah benda tu kan. Ok, dapatnya contoh saya zoom sikit. Satu lagi yang best, kita boleh adjust kita punya layout macam ni. Tepi ni saya tarik sikit. Nampak tak ada masalah kan. Kalau korang pasang yang tepi ni pula, kita ada dia punya beberapa menu tool. Contoh ni saya ambil pisau ni, saya boleh potong macam tu je. Klik, potong. Okay, lepas tu saya pilih selection tool balik. Lepas tu saya boleh pilih klip yang saya nak buang tu, klik dan saya tekan delete. Nanti dia akan buang. Tapi cara ni agak leceh sebenarnya sebab nanti kita kena tarik balik kita punya klip ni masuk ke depan, contoh macam ni kan. Saya masuk ke depan, nak kena susun balik. Leceh. Cara senang ada. Yang saya dah ajar shortcut tadi, itu saya akan tunjukkan macam mana buat dia. Ok, tengok sini tempat yang kita nak buang ni, tekan X, dia add edit. So dia akan belah kat situ. Untuk zoom in zoom out, just simply guna alternate dengan mouse scroll kita. Lepas tu saya tekan D untuk ripple delete. Nanti dia akan buang benda tu dan yang depan tu kita akan bawa ke belakang. Saya ulang balik, ini saya nak buang, depan ni yang belah kanan saya nak guna. Jadi dekat nak buang ni tekan D. Nampak? Dia akan terbuang kat situ. So saya dah edit semua ni jadi macam ni lah. Sekarang part nak adjust colour pula. Color kita ada dekat Lumetri Color ni. Korang boleh adjust lah dia punya exposure ke, dia punya curve ke, semuanya kat sini. Okay, korang just pilih klip yang korang nak edit dan korang adjust dekat sini. Sangat-sangat simple. Contoh ni saya adjust dia punya hue vs saturation ni. Kalau korang pandai main benda ni, memang video korang cantik. Okay, cuba tengok. Ada masalah. Ini cantik tapi bila next clip dah tak ada color. So leceh kan. Macam ni kita nak colorkan semuanya. Cara dia adalah kita kena buat satu layer letak atas tu. Pergi ke project demo ni. Project, kita add new item. Nama dia adjustment layer. Kita OK. Nampak? Kita tarik je adjustment layer ni masuk dekat layer atas sekali. Dan kita size sampai full. Nanti color tu kita edit dekat adjustment layer ni. Barulah yang bawah-bawah tu semua akan automatic gunakan color yang kita dah edit ni. Faham tak?
Okay, contoh saya edit adjustment layer tadi kan, saya nak naikkan dia punya saturation sikit, exposure naik sikit, contrast naik kurang sikit. Okay, saya punya shadow naikkan. Lepas tu saya punya main curve ni, dekat blue curve saya naikkan sini, turun sikit yang atas dia. Okay, untuk merah pula saya naikkan sikit. Ini untuk adjust color ni. Kemudian hue saturation ni saya nak naikkan tone warna merah kulit saya. Okay, settle. Kita tengok. Jadi semua dah ada color cantik. Okay, andai kata saya letak adjustment layer ni sampai sini je, nampak? Dia akan yang depan ada color, yang belakang ni color tak ada cantik dah. Kalau saya tarik sampai sini, contohnya sini, kalau belakang sikit ada color cantik, depan dah tak ada color cantik. Okay, nampak? Okay, bila settle semua ni, kita pergi ke file, nak render kita pergi dekat export dan kita pergi ke media. Okay, klik media. Ini kita punya export setting. Format dia H264. Ini untuk online, untuk YouTube, Facebook pakai ni. Okay, dah pakai tu. Saya punya output name tu saya boleh decide nak letak save kita punya file video ni dekat mana. Kemudian dekat kita punya video sini, kita ada resolution kita sini, tapi saya nak korang pergi dekat target bitrate, letak 6. Ini untuk kalau full HD. Kalau 4K tu lain sikit, kita boleh up. Ini dia bagi kita punya estimated file size, agak-agak lah. Lepas tu korang export lah. Klik. Tunggu kejap. Habis export. Ini file dia, video kita. Ini pendek lah saya buat tadi, nampak? Ini yang tak ada color tadi. Okay? Okay, so itu saja. Dia simple kan? Ini untuk yang basic lah. Yang penting korang kena tahu editing tu macam mana. Belajar dulu cara nak edit guna software ni dulu. Ini boleh kira software yang mudah untuk belajar, tapi dia boleh pergi ke sampai professional. Sebab yang tadi saya ajar tadi tu simple, yang basic punya. Dia boleh naik, dia boleh gempak lagi. Contohnya kita boleh integrate dengan Adobe After Effects, boleh tambah efek macam-macam, transition pelik-pelik. Yang tadi saya ajar potong-potong simple saja. Sebab untuk orang yang first nak start buat video, nak start main video, jangan edit terlampau heavy sangat. Fokus untuk hasilkan konten yang padat dulu. Padat dan ada makna. Kalau start buat video, kita nak letak inilah, letak itu, mostly video kita akan jadi tak best. Sebabnya kita fokus untuk tambah benda gedik-gedik ni. Tak apa kalau tak ada transition pelik-pelik, tak apa. Just simple, potong-potong-potong cut, tak ada masalah. Yang penting latih diri supaya kita punya konten kita padu. Padat dengan isi. Kita kena usahakan supaya kita punya flow video tu best dan menarik pada orang yang kita target untuk tonton kita punya video. Akan datang saya akan buat tutorial yang advance sikit lagi. Saya akan tambah macam mana nak buat ini, saya akan tambah macam mana nak buat itu, macam mana kita nak buat transition best sikit, macam mana kita nak gabungkan dengan Adobe After Effects. Lepas ni saya akan buat. Saya akan ajar slow. Yang penting mantapkan dulu basic macam mana nak edit video yang menarik. Untuk video ni saya just fokus pada Asas Adobe Premiere Pro. Lepas ni saya akan ajar lain pula. Itu saja. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Saya Wan Syafiq. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Assalamualaikum.